Assalamualaikum geng, selamat datang ke video aku yang kedua. Okey, pada kali ni aku share dengan korang cara-cara aku buat normal cut ataupun fade 1. Sebelum tu jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng sekarang supaya korang tak terlepas barang update. Okey, langkah pertama mula-mula aku set guideline untuk tentukan panjang pendek bagi rambut atas. Mana-mana haircut dia biasanya aku akan mulakan dengan rambut atas dulu. Jadi seterusnya aku akan potong pada bahagian kiri dan kanan rambut ikut guideline yang aku dah set mula-mula tadi. Okey, lepas dah settle atas barulah aku mula bahagian tepi dengan guard nombor 2 terus. Seterusnya aku gosok satu open betul-betul bawah 2 tadi. Lepas tu bersihkan dengan satu close bawah satu open tadi. Langkah seterusnya, ulang langkah yang sama pada bahagian kiri dan belakang. Seterusnya, overcomb untuk buang rambut yang terlebih dekat ujung-ujung tu. Aku akan anglekan sikat 90 darjah dan tidak mengikut bentuk kepala.
kali aku akan blow rambut customer. Aku blow biasanya ikut pusaran rambut dan tidak melawan arah pusaran. Alright, itu sahaja untuk video kali ini. Jangan lupa share dan tinggalkan komen dekat bawah untuk aku tambah baik pada video-video yang akan datang.